Saya rakan sehobi sekalian, sedikit lagi motivasi tentang pertanian ini. Saya kagum dengan keempat-empat anak saya. Saya ada lima anak. Empat daripadanya berada di Malaysia, satu berada di Australia. Keempat-empat ni walaupun berjawatan tinggi, berkelulusan tinggi, tetapi jump into farming. Sebab dia tengok bapak dia daripada muda sampailah ke bersara pun masih terus berkebun. Berkebun ini bukan sekadar hobi bagi saya. Hobi ini adalah hobi yang boleh mendatangkan pendapatan sampingan. Adakalanya melebihi daripada gaji bulanan saya, melebihi daripada pencen saya dan sebagainya. So, berkebunlah. Supaya kita buat sesuatu yang boleh mendatangkan manfaat kepada diri kita, keluarga dan sebagainya. Lama kelamaan kita akan pakar di dalam satu-satu bidang. Kita tidak lagi bergantung kepada fixed income, iaitu makan gaji is considered fixed income. Fixed income you tak boleh nak plan apa visi you tahun ni, nak simpan sebanyak ni. Don't talk bullshit. Gaji you fix saja. Komitmen you pun fix. You akan cari komitmen baru untuk menjadi you lebih miskin. So, perkara yang paling mudah adalah berkebun. Berkebun ni tidak perlu rocket science. Tidak perlu. Kalau saya tunjuk ajar, bimbing dalam masa, saya katakan dalam masa 2-3 jam, you sudah ada satu motivasi yang tinggi, inspirasi yang baik, dapat mengelak daripada kerugian. Apa itu do's and don't di dalam memulakan pertanian. Do not invest on infrastructure so much. Invest kepada pengeluaran hasil yang banyak. Hari-hari mesti fikirkan tanah mana lagi nak sewa, nak cari, nak troker dan sebagainya. Fikir itu. Mudah-mudahan satu kawasan baru boleh menghasilkan pendapatan. Sekian. Terima kasih.